Assalamualaikum dan salam sejahtera. Senang dapat menemui anda dalam satu lagi edisi Mandat pada malam ini. Anda bersama saya, Izzuan Azir Saleh. Dan saya Nurzi Pak Wancik. Begitu pantas masa berlalu tempoh berkempen, hanya berbaki dua hari saja lagi dan sejak sembilan hari lalu, kesemua parti yang bertanding sedang mencuba untuk memenangi hati nurani rakyat. BN sebagai parti pemerintah, walaupun berbekal pengalaman cukup luas, namun tidak terlepas daripada macam-macam sepak terajang politik dan warna-warni kempen yang masih rancak berlangsung. Malam ini, mandat merasa cukup bertuah kerana disertai timbalan pengerusi BN yang juga timbalan Perdana Menteri yang amat berhormat Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi untuk berkongsi cerita dan pandangannya berkait bapa segala pilihan raya kali ini. Walaupun sibuk berkempen di kawasan undinya di bagan Datuk dan di banyak kawasan lain, beliau antara yang turut bertanggungjawab merangka strategi parti bagi mendepani pertempuran demokrasi lima tahun sekali ini. Dan anda yang ingin mengambil bahagian, bertanyakan soalan atau memberi pandangan, boleh ke laman Twitter dan menggunakan pakai hashtag MandatTV3. Assalamualaikum Datuk Sri. Assalamualaikum Terima kasih kerana sudi bersama kami malam ini. Terima kasih kerana sudi menjemput saya ke studio. Terima kasih dalam kesibukan kempen tu sudi untuk bertandang dan berbicara dengan kami dan penonton. Kalau boleh saya mulakan Datuk Sri, kami nak tahu setelah sembilan hari berkempen ini bagaimana agaknya secara asasnya Datuk Sri merasakan kempen yang sedang dijalankan, kepuasan hati Datuk Sri kepada jentera BN sendiri dan mungkin secara umumnya sokongan rakyat. Alhamdulillah secara jujurnya oleh kerana kesiap sagaan kita selama tidak kurang daripada 3 tahun mengadakan uh, kursus-kursus perkaderan dan juga latihan-latihan dan persiapan belah raya uh, hasilnya kita cukup berpuas hati dengan uh, sistem yang lebih berstruktur hmm. dari segi mengamit sokongan daripada pengundi-pengundi khususnya pengundi-pengundi tegak kita hmm. dan kita memberitahu uh, bukan hanya ahli-ahli UMNO tetapi juga ahli-ahli parti-parti komponen perisai Nasional dan mereka yang telah dikaji sikapnya oleh JR Plus hmm. untuk mengetahui hmm. tahap atau sikap sokongan mereka dan kami berperhati bahawa tumpuan harus diberikan kepada mereka hmm. dan pendekatan melalui uh, komunikasi lisan, hmm. komunikasi tanpa lisan dan juga komunikasi melalui beberapa kaedah lain uh, dilakukan untuk berdekati pengundi-pengundi ini. Hmm kalau kita lihatkan kepada suasana berkempen ketika ini aa, dengan bermacam-macam hujah yang dikeluarkan oleh pelbagai pihak aa, kalau kita dengar juga pengurusi Barisan Nasional Datuk Seri aa, Najib Tun Razak berkata yang beliau agak yakin yang Barisan Nasional aa, akan aa, mendapat kemenangan lebih besar daripada PRU yang ke-14 jadi yang ke-13 jadi apakah petanda-petanda yang wujud yang membuatkan dia begitu yakin sekali saya bersetuju dengan Yang Yamat Bromat dan Menteri kerana saya turun ke bawah. Uh -huh. Bukan hanya ketika kempen pilihan raya dilakukan tetapi kesiapsiagaan kami itu telah uh, dilakukan semenjak kami uh, mempersiapkan uh, organisasi di peringkat uh, PDM, Pusat uh -huh. Daerah Mengundi dan koordinasi di peringkat negeri saya sendiri lakukan dan setiap negeri uh, telah uh, mempersembahkan Uh, keadaan strategi masing-masing Miko Acuan atau template yang telah disediakan dan uh, kami uh, melihat jika ada kelemahan atau kekurangan hmm. dari segi uh, pelaksanaan, kami lakukan simulasi untuk melihat sejauh mana strategi itu dapat dijalankan termasuk kami melakukan dry run uh -huh. untuk mengetahui yang uh, ...kelicinan perjalanan jentera di pengangkat akar umbi. Hmm. Baik, itu dari segi jentera, datuk Sri. Kedengarannya mantap dengan persediaan yang dah dilakukan berbulan-bulan lamanya... ...atau mungkin bertahun. Bagaimanakah persediaan yang dijalankan oleh jentera itu... ...moodnya itu diserapi kepada pengundi, rakyat di akar umbi sendiri? Apakah mereka boleh menerima dengan gerak kerja yang dilakukan jentera? Ya, kita sering menyantuni semua kumpulan sasaran. Dan um, kita... ...membagikan tugas kepada beberapa jawatan kuasa. Hmm. Paling kurang kami mempunyai 16 jawatan kuasa bagi tiap-tiap pusat daerah mengundi. Hmm. Dan uh, saya telah nyatakan tadi bahawa pengundi tegar atau yang kita panggil juga pengundi putih itu memang menjadi tumpuan utama kami. Hmm. Tetapi pada waktu yang sama middle ground voters atau pemimpin uh, yang berada di atas pagar hmm yang mempunyai uh, pengikut-pengikutnya, kami juga dekati uh -huh. supaya isu-isu yang dibalingkan kepada kami, khususnya isu nasional, uh -huh. uh, dapat dijawab secara bersemuka. Dan pada waktu yang sama, kita juga menggunakan media atas talian, online media, untuk menjawab isu-isu berkenaan. Uh -huh. Bagaimanapun, uh, jika kita mempelajari uh, keadaan peperangan dalam pilihan raya, uh -huh yang dipanggil sebagai perang saraf. Kaedah yang paling berkesan ialah menyerang, bukan menangkis serangan itu. The best form of defense is to attack. Inilah yang digunakan oleh pihak pembangkang. Dan kami juga mempunyai tim yang didedikasikan untuk melaksanakan tugas-tugas itu, namun saya tidak perlu untuk menghuraikan di ruang yang ada ini. Tapi kalau boleh saya tahu Datuk Seri, bagi kempen PRU ke-14 ini, apakah barisan nasional berada di kedudukan bertahan atau menyerang? Saya secara jujurnya menyatakan bahawa kaedah dan peradaban kita bukan menyerang. Kami mengambil uh, pendekatan bil hikmah wa bil hasanah, artinya kita menggunakan keterdiban dan kebijaksanaan mengikut Tata cara menerjemahkan makna demokrasi di negara kita. Hmm. Namun kita kerap kali juga terpaksa menyerang apabila kami diserang. Hmm. Ianya bukan berhajat untuk membunuh uh, perwatakan atau karakter assassinations. Tetapi kita merasa bahawa sesuatu harus dilakukan. Hmm. Dan di dalam keadaan ini kita merasakan bahawa apabila sesuatu yang batil itu, hmm. artinya fitnah tohmah dan sebagainya, jika diulang-ulang oleh mereka, hmm. maka seolah-olah audiens halayak itu, khususnya 82% daripada halayak ini menggunakan media atas talian, uh -huh. dan uh, apabila pengulangan ini dilakukan recycle efeknya, seolah-olah berita itu benar, benar. dan uh, ini uh, yang uh, kami lakukan untuk melakukan diversion terhadap sesuatu isu uh -huh. yang uh, dibangkitkan uh, oleh mereka uh -huh. Kalau boleh saya nak tahu secara khusus uh, saya, saya mendengar keyakinan yang tinggi daripada semua calon uh, Barisan Nasional yang, yang berada di lapangan. Tapi secara khususnya, apakah ada satu gerakan daripada pihak pembangkang ataupun uh, uh, pihak lawan yang datuk Sri rasakan mampu menggugat kesinambungan Kerajaan Barisan Nasional? Ya, pastinya mereka berusaha untuk mengganggu gugat. Tetapi uh, kita juga membaca dari luaran dan dalaman terhadap permasalahan yang mereka hadapi tidak ada uh, persetujuan uh, tentang calon-calon uh, yang mewakili mereka uh, malah uh, penggunaan uh, simbol uh, sesebuah parti itu pada peringkat awalnya tidak dipersetujui tetapi kita juga menghidu uh, strategi di luar kotak yang dilakukan oleh mereka kerana dia sebuah parti yang memang telah establish dan menggunakan lambang mereka berdekat-dekat terpaksa menggunakan lambang lain. yang lain kerana sebenarnya strateginya bukan akur kepada apa yang dilakukan oleh persepakatan mereka sebaliknya mahu mencuri pengaruh daripada pengundi-pengundi Melayu yang selama ini Memang uh, agak fobia terhadap lambang berkenaan, uh. tetapi strategi ini telah dialih uh -huh. dan pada waktu yang sama mereka telah juga mengemukakan calon-calon Melayu uh -huh. di tempat-tempat yang uh, uh, majoritinya uh, bukan orang Melayu dengan tujuan orang Melayu di tempat itu yang menjadi undi, pengundi uh, penentu uh -huh. akan uh, beralih arah supaya calon Melayu itu beroleh uh -huh. uh, kejayaan. ...kerana mereka amat yakin bahawa... ...pengundi uh, kaum yang lain itu... ...cukup mantap... Uh, ...dokongannya kepada parti yang berkenaan... ...oleh hal demikian... ...keadaan ini harus disedari... Hmm. ...oleh parti-parti yang lain dalam kesepakatan itu... Hmm. ...bahawa mereka... ...dikuda tunggangi oleh parti berkenaan... ...dan hmm. pada waktu yang sama saya ingin mengatakan... ...pengundi-pengundi Melayu... ...jangan terjebak dengan permainan... ...yang cukup licik oleh parti berkenaan... ...kerana kita mungkin... Uh, tidak menyedari bahawa program jangka panjang ini sejak daripada tanjung 1 hingga tanjung 3 mereka sanggup gagal dan uh, uh, mereka uh, tidak berputus asa untuk mengulangi untuk tanjung 3 dan uh, tanjung 4 dan selanjutnya dan uh, ini kita harus uh, lebih berhati-hati dan jangan terlepas kuasa pada mereka saya, saya nak bertanya kepada Datuk Sri kalau boleh Hiswan uh -huh. uh, kita lihat kehadiran Tun Dr Mahathir Mohamad dalam pentas permainan pilihan raya kali ini apakah wujud sebarang kegusaran di pihak Barisan Nasional bahawa kewujudan Tun Dr Mahathir itu mampu memecah belahkan orang Melayu dan undi asas UMNO itu sendiri sebenarnya beribasa bahasa Inggeris je bukan overstay his welcome artinya era dan zaman beliau telah berlalu tentu beliau mempunyai agenda tersebut bunyi bukan uh, Terlalu sangat beliau mahu berada di Langkawi kerana tempat itu merupakan tempat yang pertama beliau menjalankan tugas sebagai doktor pelatih dan akhirnya jadi pengamal perubatan di Pulau Berkenaan dan kerana ketika menjadi Perdana Menteri beliau telah uh, melakukan perubahan uh, di Pulau Langkawi tetapi hmm. sebenarnya perubahan selepas zaman beliau itu uh, lebih lagi dan kita kita lihat bahawa Tumpuan beliau bukan hanya di Langkawi. Beliau mahu meletakkan kroni beliau di beberapa tempat dan beliau cukup tidak berpuas hati dengan apa yang dilakukan yang lebih baik oleh pemimpin selepas beliau. Dan mungkin atas fobia yang beginilah beliau sebelum itu menyanggah kepemimpinan Tun Abdullah Ahmad Brawi pula sendiri ya dan sebab itu Datuk Seri Najib dan mereka menjadikan uh, uh, Tun Mahathir menjadikan pemimpin-pemimpin uh, selepas beliau sebagai center of gravity. Artinya dijadikan sebagai personality tumpuan untuk dijatuhkan hmm. agar uh, teori domino. Apabila sesuatu pat, papan di hadapan itu jatuh, maka papan-papan di belakangnya akan jatuh. Ber, uh, beliau menggunakan perkataan itu dengan dengan harapan rakyat akan terpengaruh dan uh, beliau akan uh, dapat diangkat semula dalam usia yang lebih 9 dekad ini untuk berkuasa semula dan rakyat uh, lebih matang untuk menilai siapa yang lebih baik dan tidak fikir bahawa untuk mentransformasikan masa depan untuk mencipta masa depan yang lebih gemilang kita jangan harus menoleh ke belakang mempunyai pemimpin yang uh, pada pada hemat saya tidak relevan lagi. Jadi berbalik kepada soalan saya tiada kegusaran di pihak Barisan Nasional tentang kewujudan faktor Tun Dr Mahathir kali ini. Kegusaran uh, ya tetapi skalanya mungkin agak agak uh, kecil. Bagaimana agaknya Datuk Seri merasakan bahawa strategi DAP ini harus difahami terutamanya oleh pengundi Melayu bahawa kuasa politik yang mereka miliki itu mungkin akan berlaku perubahan sekiranya Negarawan ini mungkin berjaya melakukan sesuatu pada PRU ke-14 ini. Ya, saya saya uh, merasakan orang, orang Melayu. Aku aku sedar hmm. kerana mereka menggunakan pelbagai uh, pendekatan dan dan taktik untuk mempengaruhi orang Melayu. Hmm. Karena kita tahu uh, apabila tokoh mereka dinomadkan untuk bertanding di Johor umpamanya dan uh, mereka telah berjaya. Hmm. Dan akhirnya apabila sesuatu kawasan itu telah dinajiskan oleh mereka, mereka berpindah hmm. uh, ke tempat lain dan orang lain pula membuat najis yang baru. Mereka mencuba keadaan-keadaan ini ialah uh, melalui umpamanya uh, memindahkan alamat pengundi-pengundi hmm. uh, ke sesuatu kawasan yang mereka tandingi. Dan penghiduan ini um, dilakukan melalui pertukaran alamat dan sebagainya melalui Jabatan Pendaftaran Negara. Uh -huh. Tetapi cara umumnya kita kita lihat bahawa pendekatan yang dilakukan oleh mereka adalah atas keyakinan bahawa pengundi Cina tetap dengan mereka. Uh. Walaupun mungkin peratusnya kini agak agak murang. tetapi untuk uh, mencukupkan kekurangan itulah mereka menggunakan strategi untuk menggamit uh, Pengundi Melayu supaya pengaruh mereka terus bertahan dan bertambah. Bagaimana Datuk Seri berpuas hati dengan sokongan masyarakat Cina pada masa kini? Saya uh, meneliti ya trend uh, sokongan uh, semua kaum uh -huh. uh, termasuk uh, Cina dan India. Saya dapati uh, mungkin saya tidak tidak silap ya uh -huh. sebab analisis ini dilakukan secara empirical uh -huh. ya dan uh, kita lakukan uh, secara Uh, pendekatan uh, bersemuka dan kita dapati bahawa peratusan itu meningkat dengan banyak dan mereka merupakan silent majority yang yang kini uh, telah uh, mula mengubah uh, haluan untuk mendukung semula barisan nasional dan ketika haluan itu mungkin semakin berubah kepada BN apa yang perlu dilakukan oleh parti-parti komponen berasaskan kaum Cina ini supaya sokongan itu benar-benar mantap dan kembali benar-benar mereka telah melakukan uh, ...strategi dan... Uh, ...melakukan uh, pengstrukturan... Uh, pendekatan semula. Dan uh, kami uh, berpuas hati... ...kerana mereka lebih positif... ...untuk bertindak ke arah itu. Namun... Uh, ...waktu yang berbakti selama dua hari ini... Uh -huh. ...mungkin sesuatu yang lebih drastik... ...harus dilakukan mereka untuk... ...terus mendapatkan uh, sokongan... Uh, ...daripada pengundi-pengundi China. Kerana... Uh, ...kebanyakan mereka... ...bertanding di kawasan-kawasan yang majoritinya Melayu hmm. uh, yang didukung oleh jentera UMNO. Hmm. Jadi kita memohon pada uh, jentera Parti Kompeten Barisan Nasional yang yang berasaskan pada uh, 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 pengundi uh, keturunan Cina untuk membantu juga calon-calon uh, parti lain, terutamanya hmm. UMNO kerana kita masih memerlukan sokongan daripada uh, keturunan Cina kerana sebagaimana yang disebutkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Uh, perkongsian kuasa harus diterjemahkan hmm. di dalam uh, barisan jemaah menteri uh, keberadaan menteri-menteri uh, keturunan Cina daripada parti komponen uh, harus juga ada begitu juga dengan uh, kumpulan etnik ataupun sub-etnik yang lain dan kita harus tahu bahawa kemajmukan masyarakat Malaysia harus tergambar dari pembentukan uh, anggota dalam jemaah menteri berkenaan baik. Okay. Kita nak, kita nak berehat dan selepas ni kita masih nak terus berbincang uh, tak kala timbalan pengurusi BN berada dengan kami malam ini pastilah kita tidak mahu melepaskan peluang untuk bertanya bagaimana agaknya benar-benar persediaan barisan nasional untuk mendepani pilihan raya umum ke-14 ini jadi anda jangan ke mana-mana mandat kembali selepas ini kupasan isu-isu pilihan raya umum ke-14 dan janji kepada rakyat. ini Prof. Dr. Siva Murugan Pandian dan Azmi Hassan dalam temu bual eksklusif bersama Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak. Secara langsung, mandat Isnin 7 Mei, 9 malam di TV3. kupasan isu-isu pilihan raya umum ke-14 dan janji kepada rakyat. Sertai Prof. Dr. Siva Murugan Pandian dan Azmi Hassan dalam temu bual eksklusif bersama Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak. Secara langsung, mandat Isnin 7 Mei, 9 malam di TV3. Bertemu kembali dalam mandat bersempena pilihan raya umum ke-14 ini. Malam ini kita bersama Timbalan Pengerusi Barisan Nasional, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. 9.25 malam. Terima kasih anda masih lagi bersama mandat. Uh, Datuk Seri, kita nak longgarkan sikit. Tadi kita dah hmm. lihat secara serius kempen ini. Uh, kabarkanlah kepada kami perjalanan kempen di kawasan di Datuk Seri sendiri. Bagaimana agaknya kerancakannya dan uh, bagaimana keyakinan Datuk Seri mengenai satu kawasan dun yang uh, dikuasai pembangkang? Saya ucapkan terima kasih kepada pengundi-pengundi di Pagar Datuk yang menonton program ini malam ini saya ucapkan terima kasih di atas sokongan mereka yang semakin meningkat ber, berganda-ganda sekarang ini insyaAllah. Untuk kursi Dewan Undangan Negeri Hutan Melentang yang dulunya ditandingi oleh MIC dan uh, mereka telah uh, bertanding sebanyak enam kali. Hmm. kini kursi itu telah ditukarkan ke sungai hmm. dalam negeri Perak juga. Jadi peluang kali ini uh, dicuba nasib oleh uh, calon daripada UMNO, uh, Datuk Harudin Tarmizi. Hmm. Dan uh, Dewan Undangan Negeri Rungkup uh, ditandingi dan di, diteruskan oleh uh, Datuk Syahrul Zaman Syahat. Yahya. Hmm. Dan uh, peluang insyaAllah lebih baik kerana... Hmm. Pengundi-pengundi India sama ada yang uh, berada di dalam parti-parti komponen -parti, uh, ataupun uh, NGO India yang lain, mereka memberikan dokongan pada kali ini kerana mereka berpengalaman selama dua penggal berwakil rakyatkan pembangkang. Dan uh, kali ini insyaAllah uh, kami akan mencuba supaya kemenangan bukan hanya memihak pada kami Barisan Nasional tetapi uh, ianya akan lebih tinggi mandat yang akan diberikan kerana kita mempunyai satu manifesto khusus, mm, mm. Uh, bukan hanya untuk bahagian atau kawasan parlimen Bagan Datuk yang mengandungi tidak tidak kurang daripada 50 aku janji khusus untuk uh, pengundi Bagan Datuk dan rakyat Bagan Datuk. Tetapi kami juga mempunyai uh, manifesto khusus untuk orang-orang Cina, mm -hmm. terdapat 18 aku janji. Manakala untuk orang India juga ada 18 aku janji dan hmm. kita bagikan pada dua bahasa iaitu uh, dalam tulisan bahasa Tamil uh -huh. dan juga bahasa Telugu. Itu yang disalah yang yang ya. fahamkan seolah-olah kita meraihkan pengundi-pengundi daripada Bangladesh, dia Bangladesh Nepal dan juga Sri Lanka hmm. sedangkan tulisan Telugu itu adalah tulisan yang uh, begitu awal uh, uh, ketamadunannya. Dan ramai daripada orang-orang India keturunan Telugu itu berada di Bagan Datuk dan atas penghormatan itulah maka tulisan Telugu itu uh, bukan hanya di dalam uh, buklet manifesto tetapi juga di, di dalam uh, poster, banner dan juga uh, holding ataupun... Uh, Uh, apa nama ni kain uh, pemidang. Yeah. Rosie, sebelum anda tanya soalan, lai, saya lai. nak teruskan. Saya melihat Datuk Seri, kawasan selatan Perak ni uh, potensinya besar bagan Datuk ada Datuk Seri. Kalau Parlimen Lumut dapat ke Datuk Zamri uh, juga tak berapa jauh. Uh, Padang Rengas, Tanjung Malim. Sebenarnya potensi dan kekuatan di situ untuk rakyat besar, Datuk Seri. Eh? Ya, yeah, kerana uh, wilayah Perak Selatan ada agak ketinggalan hmm. kerana kami di luar lembah Kelang. Hmm dan uh, kita juga di luar daripada wilayah uh, pembangunan uh, koridor utara. Hmm. Jadi apabila wilayah Perak Selatan uh, dipromosikan melalui uh, NCIA uh -huh. maka inilah uh, masanya kami yang terpinggir selama ini di kawasan penghujung jalan dan tidak ada lagi jalan kecuali kita berjumpa sungai atau uh -huh. laut untuk dimajukan. Jadi peluang ini memang kita rebut benar-benar supaya Bagan Datuk khususnya yang dulu diletakkan di bawah sebuah daerah lain tetapi uh, kini di bawah daerah yang sendiri iaitu daerah, daerah Bagan Datuk di mana pembangunan, kemajuan dan peruntukan diberikan bagi melengkapi uh, keperluan uh, penduduk Bagan Datuk yang ketinggalan selama ini. Okey, saya nak tanya Zuan. teruskan. Datuk Sri saya nak tanyakan khusus tentang pengundi Melayu. Kalau kita lihat DAP khususnya dan mungkin secara umumnya pembangkang mencanangkan tsunami Melayu itu akan berlaku. Jadi saya nak tahu adakah Datuk Sri bersetuju dan melihat tsunami Melayu itu akan berlaku atau tidak akan berlaku ataupun kalau tak nak guna tsunami Melayu adakah pengundi Melayu secara asasnya akan berpecah? Pada hemat saya istilah tsunami Melayu itu diwujudkan setelah mereka berjaya mewujudkan tsunami Cina uh, di mana uh, pengundi Cina ketika itu uh, berpihak pada mereka pengwujudan istilah tsunami Melayu ini dengan hajat supaya orang Melayu akan mengundi mereka. Itu hmm. sebabnya mereka sanggup menggadaikan lambang parti mereka itu dengan menggunakan lambang yang lain. Dan dalam karya ini yang saya hampir pasti bukan tsunami Melayu atau tsunami Cina tetapi tsunami fitnah. Tsunami tohmah. So, uh, tsunami membunuh uh, perwatakan, karakter assassination yang saya sebutkan, itu memang dibanjirkan di dalam media sosial dan uh, setakat ini dalam PRU ke-12 dan ke-13 mereka berjaya uh, dan menegelamkan pengaruh uh, media konvensional atau media perdana dan kali ini mereka akan membayar harga yang mahal apabila mereka gagal untuk mewujudkan istilah itu dan Uh, menggunakan fitnah uh, sebagai bahan untuk menanamkan budaya kebencian di kalangan rakyat khususnya, di kalangan uh, mereka yang berada di middle ground, yang berada di atas pagar kononnya untuk mereka pengaruhi. Sekarang keadaan berbeza. Uh, kita mempunyai 364 inisiatif dalam manifesto barisan nasional, uh, di dalam PRU yang ke-13, uh, saya sendiri, pengurusi Jatah Kuasa Kabinet yang memantau tentang uh, pelaksanaan manifesto berkenaan, uh -huh. pencapaian kita ialah 99.4%. Uh -huh. Dan insyaAllah untuk uh, manifesto yang berdasarkan, berdasarkan pada empat teras sekarang ini, uh -huh. uh, saya hampir pasti insyaAllah boleh dicapai 100%. Baik. Uh, sentimen satu lagi permainan yang dimainkan cukup luas dalam pilihan raya kempen pilihan raya kali ini kita lihat apa yang berlaku di Kelantan apabila Tun Mahathir cuba untuk menziarahi uh, kubur uh, Allahyarham Tok Aziz uh, Nikmat uh, mungkin di situ untuk mewujudkan satu sentimen uh, simpati dan sebagainya bagaimana agaknya nasihat Datuk Sri kepada orang Melayu terutama yang mudah tersentuh dengan sentimen-sentimen begini saya fikir terlalu banyak uh, lakonan politik yang dilakukan oleh beliau. Dulu beliau mengatakan uh, memali uh, sebagai satu peristiwa uh, yang yang berdarah hmm. bukan diarahkan oleh beliau. yang uh, beliau mengatakan uh, orang yang terkorban dalam memali itu mati katak. Ya. Yeah. Dulu beliau mengatakan ni Aziz ni terlalu tua hmm. uh, untuk menjadi menteri besar dan menjadi mursyidul am. Uh, pas sendiri, tetapi kini uh, beliau uh, menjilat uh, ludah beliau dan kini beliau juga meludah ke langit nahi yang akhirnya kena ke muka beliau sendiri. Dan di dalam di dalam hal ini jangan mudah terpengaruh dengan taktik-taktik yang dilakukan oleh beliau. Ianya adalah untuk meraih simpati dan dan saya fikir orang Melayu kini lebih matang, lebih bijak berbanding dengan zaman beliau. Hmm dan uh, beliau boleh menjual apa saja pengelentongan isu ketika itu tetapi tidak lagi waktu ini kerana orang Melayu lebih terbuka lebih matang dan uh, lebih dewasa untuk menilai mana yang intan dan mana yang kaca. Uh, kita juga nak meninjau uh, bagaimana agaknya pola sokongan yang diterima terhadap pengundi-pengundi di Sabah dan Sarawak Datuk Seri. Saya pergi ke seluruh 31 kawasan parlimen di Sarawak. Dan uh, saya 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 lihat hmm. bukan hanya pola itu berubah ke arah positif. Daripada 31 itu saya saya fikir uh, atas uh, yang yang dihormati uh, Datuk Patinggi uh, Abang Joe hmm. kita akan memperolehi jumlah kursi melebihi daripada keputusan PRU yang ke-13 yang lalu. Untuk Sabah walaupun kita tahu bahawa ...ada semacam perpecahan uh, berlaku. Tetapi tentunya usaha-usaha yang dilakukan uh, oleh pengurusi barisan nasional negeri... Uh, ...malah yang amat berhormat Perdana Menteri sendiri... ...selaku pengurusi barisan nasional dekat pusat. Dan saya juga kerap uh, ke bahagian-bahagian kawasan parlimen... ...dan Dewan Undangan Negeri di, di Sabah. Dan saya saya amat yakin bahawa uh, konsep berizin, artinya ...untuk mendapatkan semula kursi-kursi yang... Uh, kita kecunang dulu akan kita proli semula dan kita akan retain artinya kita akan memproli kursi-kursi yang sedia ada pada kita. Ya yeah, mungkin ada usaha yang dilakukan oleh beberapa pihak untuk menghakis sokongan kita tetapi hmm. dengan gerak kerja yang dilakukan dan dan perpaduan yang semakin mantap di kalangan uh, kepimpinan dan jentera perisai nasional yang ada di Sabah kita amat yakin Uh, kita akan memperolehi keputusan yang lebih baik pada kali ini insyaAllah. Bagaimana pula dari segi keyakinan Datuk Sri di uh, Selangor, Kelantan dan Pulau Pinang yang dahulunya dimenangi pihak lawan, adakah keyakinan itu masih 100% ataupun ada cabaran-cabaran lagi yang mungkin perlu dihadapi? Ada cabaran-cabaran yang perlu dihadapi. Ada uh, uphill battle. Namun kita, kita yakin dengan uh, kepimpinan... Uh, Barisan Nasional di negeri Kelantan, hmm. datuk Sri Mustafa Mohamed atau Topa, beliau bersua dengan cukup luar biasa hmm. untuk uh, uh, bukan hanya regain dengan retain, tetapi beliau uh, adalah seorang tokoh kelahiran uh, Kelantan yang tidak kontroversial, hmm. yang uh, mudah diterima oleh pengundi-pengundi di Kelantan, dan beliau meletakkan pengharapan yang cukup tinggi kerana selama 28 tahun kelantan diperintah oleh kerajaan pembangkang maka Tok Pak akan berusaha untuk menarik pengundi-pengundi agar memihak kepada Barisan Nasional bagi selangor kita kita lihat di di uh, usaha di dalam usaha untuk uh, memperoleh pengaruh Tan Sri Omar telah berusaha dengan dengan cukup tegas uh, uh, cukup cukup Serius dan uh, melipat-gandakan usaha. Uh -huh. Kerana apabila persepadanan semula uh, dibuat di Negeri Selangor, terdapat 35 uh, kursi Dewan Undangan Negeri yang uh, mempunyai majoriti pengundi Melayu. Uh -huh. Dan uh, kita kita dari segi realitinya melihat bahawa ada usaha uh -huh. uh, yang lebih positif yang dilakukan oleh calon-calon barisan nasional dari pelbagai parti, bukan hanya AMNO. Uh, kerana kawasan-kawasan yang biarpun majoriti pengundinya Melayu tetapi tetap ditandingi oleh wakil uh, pelbagai kaum dari parti komponen dan kerjasama uh, pada hemat saya lebih lebih uh, erat pada kali ini dan uh, insyaAllah uh, ada fighting chance uh, hmm. untuk kita mengambil alih eh uh, petakwiran negeri Selangor Kelab insya-Allah. Saya tak tahu Datuk Seri bersetuju atau tidak <coughs> dengan istilah yang saya akan guna ni swing state negeri-negeri yang yang agak kritikal di, di melalui bacaan oleh penganalisis politik. Apakah tumpuan masih diberikan ke negeri-negeri yang sudah dikuasai pembangkang ataupun BN merasakan bahawa ada eloknya tumpuan itu diberi ke tempat lain supaya negeri-negeri lain tidak jatuh ke tangan pembangkang. Kita mempunyai uh, multi prong hmm. ya. Yeah? iaitu beberapa pendekatan bukan hanya pada negeri-negeri yang sedia dikuasai oleh Barisan Nasional tetapi pada waktu yang sama kita tidak pernah melepas pandang pada negeri-negeri yang dikuasai oleh pemangkang. Hmm. Ada pasukan-pasukan uh, yang melakukan pemantauan kepada negeri-negeri yang dikuasai oleh pemangkang hmm. dan ada pasukan yang mantau negeri-negeri yang dipegang oleh kita. Dan saya secara saya, peribadi, saya telah melalui sekurang-kurangnya... Enam pilihan raya mm -hmm. dan uh, saya bukan uh, mahu uh, riak jauh mm -hmm. dari segi uh, mahu takabur tapi saya Alhamdulillah uh, mungkin Allah Ta'ala memberikan hidayah saya rasa lebih selesa bekerja mm -hmm. di dalam keadaan uh, pilihan raya ke-14 walaupun ianya uh, mother of all uh, battle, mm -hmm. or all election tetapi oleh kerana kita telah menyusun atur kerja-kerja kita maka saya yakin di peringkat pelaksanaan uh, di bawah uh, mereka juga mempunyai keyakinan yang sama dengan saya dan uh, ketika kali ini baik BN atau pembangkang terpaksa mendepani lebih 40% pengundi muda bagaimana agaknya Datuk Seri berpuas hati dengan parti yang mungkin suatu ketika dahulu pernah dikaitkan dengan sebuah badan politik yang elit dan tidak mesra ke akar umbi. Bagaimana sekarang ketika 40% lebih pengundi muda ini harus disantuni? Apakah Datuk Seri berpuas hati dengan uh, Jentera BN sendiri? Kita harus uh, menganalisis kepada uh, dua perkara. Pertama first time voters, dan hmm. artinya generasi muda yang mengundi buat pertama kali. Yang kedua mereka yang uh, berada di bawah kategori umur uh, 40 tahun. Pendekatannya hmm. berbeza. Kita ambil uh, beberapa contoh. Dulu, persatuan-persatuan mahasiswa apabila uh, diadakan pilihan raya kampus, ya, hampir kesemua uh, persatuan mahasiswa itu dikuasai oleh pihak pembangkang. Pernah. Tetapi, kini hmm. semua persatuan mahasiswa dikuasai oleh kita. Hmm. Mereka adalah merupakan semacam kilang untuk melahirkan... Uh, Pelapis-pelapis kepemimpinan hmm. Dan uh, mereka berada dengan kami hmm. Apabila kita melakukan uh, talent scouting hmm. Dan juga kita mengadakan um, beberapa uh, program untuk untuk mereka hmm. uh, Utamanya dari segi internships uh, Kita dapati mereka bersama dengan kita hmm. Dan mereka adalah merupakan uh, uh, pemangkin Katalis untuk pergi ke bawah Dulu mungkin kita terlepas pandang Uh, menggunakan pendekatan itu kita lihat juga kumpulan yang berada di bawah 40 uh, skema khas dan inisiatif uh, dengan uh, beberapa pendekatan tertentu biarpun mereka uh, dalam kategori M40 umpamanya, kepedulian harus terus diberikan oleh mereka jelas daripada manifesto yang telah dihamparkan oleh uh, yang amat berhormat Perdana Menteri uh -huh. selaku perusi Barisan Nasional, malah dalam ucapan belanjawan tahun 2018 pun untuk tahun ini kumpulan ini juga turut uh, diberikan beberapa uh, hidangan hmm. yang sesuai dengan cita rasa mereka jadi pendekatan yang berbeza ini uh, sebenarnya telah mula dirasai oleh kumpulan uh, first time voters dengan pengundi bawah 40 ini, tanpa kita melupakan pengundi-pengundi yang berada di atas uh, kategori umur 40 tahun. Baik, Kita nak berehat sekali lagi, Tidak. Zuan. Uh -huh. Jadi, uh, mandat akan berehat. Jadi, anda jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini. kupasan isu-isu pilihan raya umum ke-14 dan janji kepada rakyat. Sertai Prof. Dr. Siva Murugan Pandian dan Azmi Hassan dalam temu bual eksklusif bersama Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak. Jalan langsung mandat Isnin 7 Mei 9 malam di TV3. kupasan isu-isu pilihan raya umum ke-14 dan janji kepada rakyat. Serta ini Prof. Dr. Siva Murugan Pandian dan Azmi Hassan dalam temu bual eksklusif bersama Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak. Jalan langsung mandat Isnin 7 Mei 9 malam di TV3. 9.46 malam secara langsung mandat bersama anda dan malam ini Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi bersama kami di studio. Uh, Datuk Seri kalau kita boleh teruskan inilah saya nak tanya Datuk Seri mengenai senario yang dibawakan oleh kem pembangkang di hujung-hujung kempen ini dengan penyertaan veteran-veteran AMNO, -veteran bekas-bekas menteri yang bersama dengan kem di sebelah sana uh, membawakan cerita-cerita lama tetapi itu seperti yang saya katakan sentimen itu digemari nampaknya oleh uh, pengundi. Comment Datuk Seri. Ya tiap <tuh> kita mempunyai zaman dan era kita. Hmm. Kalau kita merasakan bahawa uh, era kita telah berlalu, eloklah. Ianya berlalu dengan penuh rasa hormat hmm. oleh halayak dan masyarakat keseluruhannya bernostalgia itu tidak perlu bayar hmm. dan bermimpi lebih murah harganya daripada realiti hmm. pada pada hemat saya usaha yang dilakukan oleh uh, mereka itu adalah usaha atas rasa kekecewaan mungkin saya tidak meluduh tetapi uh, mungkin itu hmm. telah membaluti rasa kebarahan dan kebencian uh, di kalangan mereka mungkin ada sesuatu yang tidak diperolehi hmm. ataupun mungkin apa yang uh, dihajati oleh mereka itu uh, ditolak atas uh, tidak ada uh, feasibility atau daya maju sesuatu perkara itu. Dan saya saya, saya fikir walaupun ianya digemari memang ya uh, ramai orang suka kepada cerita-cerita uh, untuk membenci cerita-cerita yang tidak tercatat Uh, di dalam dada hmm. ya. Yeah. dan uh, pada, pada hebat saya, tunggulah kesannya tidak begitu mendalam dan insyaAllah kami akan berusaha untuk uh, melemparkan isu-isu uh, itu ke tepi dan kita menghadapi realiti yang lebih menjamin masa depan yang lebih baik adakah itu bahaya untuk BN? di minit-minit ya minit akhir ini? ya, di setiap pilihan raya mesti ada kemerbahayaannya hmm. Kita lihat seperti yang saya sering sebutkan, SLMA. Hmm. Surprise Last Minute Attack. Ya, pasti ada bombshell, ledakan-ledakan hmm. uh, bom hmm. dengan pelbagai isu. Hmm. Dan um, ini kita dah boleh uh, membuat beberapa andaian hmm. terhadap isu-isu yang um, mereka mahu lemparkan. Dan uh, kami bersedia hmm. untuk menghadapi lemparan itu. Kami juga ada bombshell. Hmm. Uh, untuk mereka tunggulah. Wow. <laughs> Baik Datuk Seri dalam pada Barisan Nasional dan AMNO mengajak pengundi untuk menilai track record Barisan Nasional uh, dalam memimpin kerajaan. Sejauh mana BN dan UMNO hari ini boleh menolak atau menepis kejayaan 22 tahun mantan Perdana Menteri memimpin negara dan membawanya ke puncak kegemilangan? Ya, kita, dan, dan bila kita mengutuk beliau, sejauh mana apa kutuk-kutukkan UMNO itu tidak jatuh balik ke hidung sendiri? Ya, kita mengakui jasa pemimpin-pemimpin terdahulu tetapi pemimpin itu harus merelevankan dirinya dengan situasi sekarang. Dan uh, saya pernah dimangsakan, uh -huh. uh, ditahan di bawah ISA, uh, uh, keterlibatan saya di dalam uh, bidang uh, korporat uh -huh. uh, dinafikan walaupun tidak ada satu pun syarikat saya mendapat kontrak kerajaan. Uh -huh. Saya dilempar dengan pelbagai fitnah kodonya saya mempunyai lebih daripada 50 syarikat. Ya, masuk syarikat-syarikat subsidiary yang dormant ya seolah-olah saya mendapat sekurang-kurangnya 5000 allowance tiap-tiap satu syarikat dan orang percaya dengan beliau ketika itu kerana beliau adalah pemimpin utama hmm. ya tetapi lihatlah apabila uh, mentimun uh, dengan durian hmm. ya uh, lazimnya durian uh, tetap menggolek mentimun sama ada mentimun itu di atas atau di bawah mentimun itu tetap luka tapi tunggulah apabila durian itu telah menjadi tempoyak. Saya harap mentimun melenyek durian yang telah ditempoyakkan itu. Budang-budang hmm. itu dapat difahami. Ya? <laughs> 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 Kita nak lihat isu yang dimainkan oleh pembangkang kali ini nampaknya tidak begitu banyak menyentuh tentang isu-isu nasional dan itu semua telah dijawab oleh kerajaan. Da akhirnya yang menjadi sasaran mereka adalah badan-badan badan, termasuk Suruhanjaya Pilihan Raya dengan melemparkan tuduhan tentang integriti mempersoalkan kredibiliti uh, badan uh, uh, pelaksana Pilihan Raya ini. Bagaimana agaknya uh, Datuk Sri melihat iya, strategi yang digunakan oleh pembangkang ini yang tidak memainkan Nasional sebaliknya menyerang kepada integriti dan kewibawaan badan-badan bebas ini. SPR dari segi perundangan yang ada dan juga di dalam perlembagaan yang uh, di juga guna pakai oleh pemimpin-pemimpin terdahulu itulah juga peraturan yang digunakan dan uh, kalau dulu mereka uh, mendukung SPR hingga SPR melakukan keadilan berdasarkan kepada apa yang termaktub dalam dalam perlembagaan peraturan. Hmm. Mana mungkin kalau SPR tidak berlaku adil kita kehilangan negeri-negeri negeri-negeri seperti Kelantan selama 28 tahun hmm. dan kita kehilangan dua kedua benggal di Pulau Pinang Selangor. dan uh, Selangor dan kita kehilangan selama 11 bulan negeri Perak hmm. ya. Yeah. Dan uh, pada hemat saya jangan uh, menuding jari apabila keputusan itu bermihak pada mereka. Mereka kata ini baik. Tetapi apabila keputusan rakyat menolak mereka mereka kata ada penipuan. Saya saya fikir SPR melakukan uh, uh, suatu tindakan mengikut peraturan yang telah disediakan dan mereka telus dan mereka telah melakukan keadilan. Dan sebagai institusi bebas uh, untuk mengendalikan pilihan raya, uh, SPR harus dihormati oleh semua pihak. Hmm. Okey boleh kita tanya tentang uh, persaingan dalam kalangan parti kaum Cina. Mungkin tadi Datuk sudah menyentuh sedikit tapi kita nak melihat uh, hasrat DAP yang menzahirkan untuk mengajak orang Cina menyingkapkan kerja politik pimpinan MCA dan juga gerakan. Jadi ada juga rungutan kalangan pertubuhan Cina yang kurang senang dengan strategi ini. Jadi ini tidak diindahkan di AP dan jika pengundi China menolak pemimpin MCA dan gerakan, maka tidak akan wujud uh, mungkin representasi mereka dalam kerajaan. Jadi, pada pandangan Datuk Seri dalam hal ini bagaimana? Ya, mana? saya sendiri menonton video berkedan ya, yang, yang menggunakan seorang mang hmm. uh, dengan uh, cara-cara semayang hmm. ya, dan menepuk nama-nama orang yang tidak disukai itu. Hmm. Uh, pendekatan itu sendiri tidak disukai, ya, backfire kepada... Uh, parti yang berkenaan kerana kita tahu bahawa virality ataupun ketularan itu dilakukan oleh mereka dan um, saya saya berpendapat bahawa walaupun parti itu tidak memperdulikan adverse comment daripada uh, halayak tetapi saya fikir mereka akan membayar harga daripada kesilapan menggunakan dan menyalahkan uh, kaedah pendekatan agama itu ya untuk uh, menanamkan kebencian Uh, pada seseorang. Hmm. Kita lihat 9 hari bulan nanti. Sebagai Menteri Dalam Negeri, uh, nampaknya polis diraja Malaysia pun baru ditarik ke dalam kancah kempen dengan digelar dengan gelaran-gelaran yang jelek dan sebagainya. Uh, bagaimana nasihat uh, Datuk Seri terutamanya kepada uh, mereka yang sedang rancak berkempen sekarang supaya menghormati institusi keselamatan kita, polis terutamanya? Saya memberitahu pihak polis bahawa berkejangan memihak di dalam uh, menegakkan keadilan Dan menguatkuasakan perundangan Dan ini telah di, Dijalankan dengan sebaik-baiknya Tetapi uh, Polis walaupun pihak kuasa, agensi kuasa, Mereka ada perasaan kerana mereka adalah Manusia-manusia e, biasa. Hmm. Manusia biasa Tetapi kalau penghinaan dikenakan Pada mereka, kebencian ditanamkan Dan uh, kepercayaan tidak diberikan hmm. ya, Polis akan Tetap melakukan keadilan Dan mereka tetap tidak akan Hmm. Tetapi kalau bukan polis yang akan menjalankan penguatkuasaan itu Mereka tentu mahu supaya mereka sendiri uh, yang akan melakukan penguatkuasaan itu hmm. umpamanya ketika pengundian awal dilakukan Terdapat sebuah laporan uh, dibuat oleh uh, sebuah parti berkenaan hmm. Dan me melaporkan bahawa polis tidak membenarkan wakil daripada parti berkenaan untuk duduk bersama-sama dengan peti undi di dalam lokap polis dan uh, orang itu sanggup untuk memakai pakaian uh, orang yang ditahan dalam lokap untuk menunggu uh, peti undi awal <laughs> itu. Ya. Dan saya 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 fikir saya, saya fikir kalau tidak diberikan kejayaan pada pada pihak polis, ya, dengan adanya lok di di uh, lokap berkenaan mm -hmm. ya yang uh, kuncinya dipegang oleh pihak SPR mm. saya saya fikir uh, masalah besar laporan ini. itu <laughs> adalah laporan politik yang uh, menggunakan emosi mm. dan sentimen yang tidak rasional mm. ya yeah? baik. baik di akhir uh, pertemuan, pertemuan kita, kita ni, dengan uh, Datuk Seri mungkin uh, kita lihat BN telah mengukuhkan manifesto dengan pelbagai aku janji merangkumi pelbagai bidang kehidupan dan kesejahteraan rakyat. Jadi mungkin di hujung-hujung ini mungkin ada pesanan daripada Datuk Seri dalam uh, kepada pengundi semasa memilih nanti. Ya, kita telah menghidangkan 364 inis, uh, inisiatif uh, kepada para pengundi di seluruh negara. Kita uh, mempunyai kira-kira 14.9 juta pengundi dan uh, nilai Uh, aku janji Lakukan penilaian terhadap Aku janji ini kerana kita telah uh, melaksanakan 99.4% Daripada apa yang telah kita Janjikan dahulu Dan uh, mari kita fikirkan uh, Tentang uh, 32 tahun hmm. mendatang Apabila program transformasi nasional Yang telah dihidangkan Oleh yang Berhormat Perdana Menteri Untuk generasi akan datang hmm. Kita mahukan kesinambungan Dan hanya barisan nasional yang boleh melakukan kesinambungan itu. Hmm. Kalau kita mahu membina rumah, hmm. tidak semesti kita mengubuhkan rumah itu. Rumah yang telah sedia kukuh, tiang serinya masih kukuh. Ya. Mungkin lantainya agak reput, gantikan lantai. Atau bumbungnya telah buco, kita gantikan hmm. bumbung. Dan kalau dindingnya juga telah... Uh, boleh diintai dari luar hmm. boleh digantikan tidak tetapi tak. bukan dengan cara merobohkan rumah itu dan membina rumah baru kononnya lebih baik tidak begitu dan rumah ini adalah rumah yang telah berjasa selama 61 tahun dan masih boleh dihuni dan penghuni-penghuninya mesti uh, terdiri pada pemimpin-pemimpin yang baik dan dan insya-Allah boleh dihuni dengan lebih selesa dengan jumlah 14.9 juta pengundi, apatah lagi jumlah Uh, rakyat Malaysia semakin bertambah dan kita siap siagakan untuk menuju masa depan yang lebih cemerlang 32 tahun mendatang insyaallah. Dato Sri Ahmad Zaid Hamidi Timbalan Pengerusi Barisan Nasional telah bersama dengan mandat selama sejam ini mengupas pelbagai isu-isu semasa. Kami berbesar hati dan sangat uh, merasa tersanjung dengan kehadiran beliau ke meja mandat pada, pada malam ini. Dato Sri terima kasih kerana bersama dengan kasih, saya dan Nurzi. Terima kasih kerana terus menjemput saya tanpa jemu tak jemu leisure okay. uh, penghormatan buat kami dan uh, kami ucapkan selamat berjaya bagi kerusi mm -hmm. Bagan datuk bagi keseluruhan Malaysia juga untuk barisan nasional uh, rakyat akan menentukannya pada 9 hari bulan uh, Mei nanti saya dan Norzi pun tak sabar-sabar untuk ada kesan di jari ini. Uh, menunjukkan tanda mengundi insyaallah <laughs> terima kasih di atas doa dan juga pengharapan yang anda berikan kepada kami baik uh, kami Baiklah. Ucapkan sekali lagi terima kasih kepada yang amat berhormat Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi Timbalan Pengerusi Barisan Nasional dan juga Timbalan Perdana Menteri kerana meluangkan masa bersama mandat. Semoga segala usaha yang telah pun digerakkan akan membuahkan hasil. Baik, okay, uh, Izzuan untuk mandat esok InsyaAllah kita akan disertai oleh Pengerusi Barisan Nasional pula Iaitu Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak Jadi pastikan temujanji janji anda bersama kami Sembilan malam esok Jadi sehingga kita berjumpa lagi esok Saya Izzuan Azir Saleh. Saya Nozi Pak Wancik Salam hormat dan selamat malam Assalamualaikum Jumpa lagi Dan kita kita lihat bahawa tumpuan beliau bukan hanya di Langkawi. Beliau mahu meletakkan kroni beliau di beberapa tempat, dan uh, beliau cukup tidak berpuas hati dengan apa yang dilakukan yang lebih baik uh, oleh uh, pemimpin selepas beliau. Hmm. Dan mungkin um, atas uh, fobia yang beginilah uh, uh, beliau sebelum itu uh, menyanggah kepemimpinan Tun Abdullah amat amabrawi palah sendiri ya dan sebab itu Datuk Seri Najib dan mereka menjadikan uh, uh, Tun Mahathir menjadikan pemimpin-pemimpin uh, selepas beliau sebagai center of gravity artinya dijadikan sebagai personaliti tumpuan untuk dijatuhkan agar uh, teori domino apabila sesuatu papan di hadapan itu jatuh maka papan-papan di belakangnya akan jatuh mereka beliau menggunakan pendekatan itu dengan dengan harapan rakyat akan terpengaruh dan uh, beliau akan uh, dapat diangkat semula dalam usia yang lebih sembilan dekat ini untuk berkuasa semula dan rakyat uh, lebih matang untuk menilai siapa yang lebih baik dan tidak fikir bahawa untuk mentransformasikan masa depan untuk mencipta masa depan yang lebih gemilang kita jangan harus menoleh ke belakang mempunyai pemimpin yang uh, pada pada hemat saya tidak relevan lagi. Jadi berbalik kepada soalan saya tiada kegusaran di pihak Barisan Nasional tentang kewujudan faktor Tun Dr Mahathir kali ini. Kegusaran uh, ya tetapi skalanya mungkin agak agak uh, kecil. Hmm. Bagaimana agaknya Datuk Seri merasakan bahawa strategi DAP ini harus difahami terutamanya oleh pengundi Melayu bahawa kuasa politik yang mereka miliki itu mungkin akan berlaku perubahan sekiranya negarawan ini mungkin berjaya melakukan sesuatu pada PRU ke-14 ini? Ya, saya saya uh, merasakan orang-orang Melayu harus aru, sedar hmm. kerana mereka menggunakan pelbagai uh, pendekatan dan, dan taktik untuk mempengaruhi orang Melayu. Hmm. Kerana kita tahu uh, apabila tokoh mereka dinomadkan untuk bertanding di Johor umpamanya dan uh, mereka telah berjaya. Hmm. Dan akhirnya apabila sesuatu kawasan itu telah dinajiskan oleh mereka, mereka berpindah hmm. uh, ke tempat lain dan orang lain pula membuat najis yang baru. Mereka mencuba keadaan-keadaan ini ialah uh, melalui umpamanya uh, memindahkan alamat pengundi-pengundi hmm. uh, ke sesuatu kawasan yang mereka tandingi. Dan penghiduan ini uh, dilakukan melalui pertukaran alamat dan sebagainya melalui Jabatan Pendaftaran Negara. Uh -huh. Tetapi cara umumnya kita kita lihat bahawa pendekatan yang dilakukan oleh mereka adalah atas keyakinan bahawa pengundi Cina tetap dengan mereka. Uh. Walaupun mungkin peratusnya kini agak agak murang, tetapi untuk uh, mencukupkan kekurangan itulah mereka menggunakan strategi untuk menggamit uh, ...pengundi Melayu supaya pengaruh mereka terus bertahan dan bertambah. Bagaimana Datuk Seri berpuas hati dengan sokongan masyarakat Cina pada masa kini? Saya uh, meneliti ya trend uh, sokongan uh, semua kaum. Uh -huh. uh, termasuk uh, Cina dan India. Saya dapati uh, mungkin saya tidak tidak silap ya uh -huh. sebab analisis ini dilakukan secara empirical uh -huh. ya dan uh, kita lakukan uh, secara Uh, pendekatan uh, bersemuka dan kita dapati bahawa peratusan itu meningkat dengan banyak dan mereka merupakan silent majority yang yang kini uh, telah uh, mula mengubah uh, haluan untuk mendukung semula barisan nasional. Dan ketika haluan itu mungkin semakin berubah kepada BN, apa yang perlu dilakukan oleh parti-parti komponen berasaskan kaum Cina ini supaya sokongan itu benar-benar mantap dan kembali benar-benar? Ke? Mereka telah melakukan uh, ...strategi dan uh, melakukan uh, penstrukturan uh, pendekatan semula. Dan uh, kami uh, berpuas hati kerana mereka lebih positif untuk bertindak ke arah itu. Namun, uh, waktu yang berbaki selama dua hari ini uh -huh. mungkin sesuatu yang lebih drastik... ...harus dilakukan mereka untuk terus mendapatkan uh, sokongan uh, daripada pengundi-pengundi China. Kerana uh, kebanyakan mereka bertanding di kawasan-kawasan yang majoritinya Melayu uh. Uh, yang didukung oleh jentera UMNO uh. jadi kita memohon pada uh, jentera Parti Komponen Barisan Nasional yang, yang berasaskan pada uh, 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 pengundi uh, keturunan Cina untuk membantu juga calon-calon uh, parti lain terutamanya UMNO kerana kita masih memerlukan sokongan daripada uh, keturunan Cina kerana sebagaimana yang disebutkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Uh, perkongsian kuasa harus diterjemahkan hmm. di dalam uh, barisan jemaah menteri uh, keberadaan menteri-menteri uh, keturunan Cina daripada parti komponen uh, harus juga ada begitu juga dengan uh, kumpulan etnik ataupun sub-etnik yang lain dan kita harus tahu bahawa kemajmukan masyarakat Malaysia harus tergambar dari pembentukan uh, anggota dalam jemaah menteri berkenaan baik. Okay. Kita, kita nak, nak berehat, berehat. <laughs> dan uh, selepas ni kita masih nak terus berbincang uh, tak kala timbalan pengerusi BN berada dengan kami malam ini. Pastilah kita tidak mahu melepaskan peluang untuk bertanya bagaimana agaknya benar-benar persediaan Barisan Nasional untuk mendepani pilihan raya umum ke-14 ini. Jadi anda jangan ke mana-mana, mandat kembali selepas ini kupasan isu-isu pilihan raya umum ke-14 dan janji kepada rakyat. Serta ini Prof. Dr. Siva Murugan Pandian dan Azmi Hassan dalam temu bual eksklusif bersama Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak. Siaran langsung, mandat Isnin 7 Mei 9 malam di TV3. Uh, kalau kita dengar juga pengurusi Barisan Nasional Datuk Seri uh, Najib Tun Razak berkata yang beliau agak yakin yang Barisan Nasional uh, akan uh, mendapat kemenangan lebih besar daripada PRU yang ke-14 jadi yang ke-13. Jadi apakah petanda-petanda yang wujud yang membuatkan dia begitu yakin sekali? Saya bersepedapat dengan Yang Ahmad Bromat dan Menteri kerana saya turun ke bawah. Uh -huh bukan hanya ketika kempen pilihan raya dilakukan tetapi kesiapsiagaan kami itu telah uh, dilakukan semenjak kami uh, mempersiapkan uh, organisasi di peringkat uh, PDM pusat daerah mengundi dan koordinasi di peringkat negeri saya sendiri lakukan dan setiap negeri uh, telah uh, mempersembahkan uh, kaedah strategi masing-masing mikro acuan atau template yang telah disediakan dan uh, kami uh, melihat jika ada kelemahan atau kekurangan dari segi uh, pelaksanaan kami lakukan simulasi untuk melihat sejauh mana strategi itu dapat dijalankan termasuk kami melakukan dry run uh -huh. untuk mengetahui uh, kelicinan perjalanan jentera di pengkat akar umbi. Hmm. Baik, itu dari segi jentera, Datuk Seri. Kedengarannya mantap dengan persediaan yang dah dilakukan berbulan-bulan lamanya atau mungkin bertahun. Bagaimanakah persediaan yang dijalankan oleh jentera itu, moodnya itu diserapi kepada pengundi, rakyat di akar umbi sendiri? Apakah mereka boleh menerima dengan gerak kerja yang dilakukan jentera? Ya, kita sering menyantuni semua kumpulan sasaran. Dan... Um, kita ...membagikan tugas kepada beberapa jawatan kuasa. Hmm. Paling kurang kami mempunyai 16 jawatan kuasa bagi tiap-tiap pusat daerah mengundi. Dan uh, saya telah nyatakan tadi bahawa pengundi tegar atau yang kita panggil juga pengundi putih itu memang menjadi tumpuan utama kami. Hmm. Tetapi pada waktu yang sama middle ground voters atau pemimpin uh, yang berada di atas pagar hmm yang mempunyai uh, pengikut-pengikutnya, kami juga dekati uh -huh. supaya isu-isu yang dibalingkan kepada kami, khususnya isu nasional, uh -huh. uh, dapat dijawab secara bersemuka. Dan pada waktu yang sama, kita juga menggunakan media atas talian, online media, untuk menjawab isu-isu berkenaan. Uh -huh. Bagaimanapun, uh, jika kita mempelajari uh, keadaan peperangan dalam pilihan raya, uh -huh. Yang dipanggil sebagai perang saraf. Kaedah yang paling berkesan ialah menyerang. Bukan menangkis serangan itu. The best form of defense is to attack. Inilah yang digunakan oleh pihak pembangkang. Dan kami juga mempunyai tim yang didedikasikan untuk melaksanakan tugas-tugas itu. Namun saya tidak perlu untuk menghuraikan di ruang yang ada ini. Tapi kalau boleh saya tahu Datuk Seri, bagi kempen PRU ke-14 ini, apakah barisan nasional berada di kedudukan bertahan atau menyerang? Saya secara jujurnya menyatakan bahawa kaedah dan peradaban kita bukan menyerang. Kami mengambil pendekatan bil hikmah wa bil hasanah. Artinya kita menggunakan keterdiban dan kebijaksanaan mengikut... Tata cara menterjemahkan makna demokrasi di negara kita. Hmm. Namun kita kerap kali juga terpaksa menyerang apabila kami diserang. Hmm. Ianya bukan berhajat untuk membunuh uh, perwatakan atau karakter assassinations, Tetapi kita merasa bahawa sesuatu harus dilakukan. Hmm. Dan di dalam keadaan ini kita merasakan bahawa apabila sesuatu yang batil itu, hmm. artinya fitnah, Tomah dan sebagainya. Jika diulang-ulang oleh mereka, hmm. maka seolah-olah audience halayak itu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Senang dapat menemui anda dalam satu lagi edisi Mandat pada malam ini. Anda bersama saya, Izzuan Azir Saleh. Dan saya Nurzi Pak Wancik. Begitu pantas masa berlalu tempoh berkempen, hanya berbaki dua hari saja lagi dan sejak sembilan hari lalu, kesemua parti yang bertanding sedang mencuba untuk memenangi hati nurani rakyat. BN sebagai parti pemerintah, walaupun berbekal pengalaman cukup luas, namun tidak terlepas daripada macam-macam sepak terajang politik dan warna-warni kempen yang masih rancak berlangsung. Malam ini, mandat merasa cukup bertuah kerana disertai timbalan pengerusi BN yang juga timbalan Perdana Menteri yang amat berhormat Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi untuk berkongsi cerita dan pandangannya berkait bapa segala pilihan raya kali ini. Walaupun sibuk berkempen di kawasan undinya di bagan Datuk dan di banyak kawasan lain, beliau antara yang turut bertanggungjawab merangka strategi parti bagi mendepani pertempuran demokrasi lima tahun sekali ini. Dan anda yang ingin mengambil bahagian, bertanyakan soalan atau memberi pandangan, boleh ke laman Twitter dan menggunakan pakai hashtag MandatTV3. Assalamualaikum Datuk Sri. Assalamualaikum. Terima kasih kerana sudi bersama kami malam ini. Terima kasih kerana sudi menjemput saya ke studio. Terima kasih dalam kesibukan kempen tu sudi untuk bertandang dan berbicara dengan kami dan penonton. Kalau boleh saya mulakan Datuk Sri, kami nak tahu setelah sembilan hari berkempen ini bagaimana agaknya secara Asasnya, Datuk Seri merasakan kempen yang sedang dijalankan, kepuasan hati Datuk Seri kepada jentera BN sendiri dan mungkin secara umumnya sokongan rakyat. Alhamdulillah, secara jujurnya, oleh kerana kesiapsiagaan kita uh -huh. selama tidak kurang daripada tiga tahun mengadakan kursus-kursus perkaderan dan juga latihan-latihan dan persiapan pilihan raya hasilnya kita cukup hati dengan sistem yang lebih berstruktur hmm. dari segi menggamit sokongan daripada pengundi-pengundi khususnya pengundi-pengundi tegar kita hmm. dan kita memberitahu bukan hanya ahli-ahli UMNO tetapi juga ahli-ahli parti-parti komponen Perdana Nasional dan mereka yang telah dikaji sikapnya oleh JR Plus hmm. untuk bertahui tahap atas sikap sokongan mereka dan kami hati bahawa tumpuan harus diberikan pada mereka hmm. dan pendekatan melalui uh, komunikasi lisan, komunikasi tanpa lisan dan juga komunikasi melalui beberapa kaedah lain uh, dilakukan untuk mendekati pengundi-pengundi ini. Hmm. Kalau kita lihatkan kepada suasana berkempen ketika ini uh, dengan bermacam-macam hujah yang dikeluarkan oleh pelbagai pihak. Khususnya 82% daripada halayak ini menggunakan media atas talian uh -huh. dan uh, apabila pengulangan ini dilakukan recycle efeknya seolah-olah berita itu benar, benar. dan uh, ini uh, yang uh, kami lakukan untuk melakukan diversion terhadap sesuatu isu uh -huh. yang uh, dibangkitkan uh, oleh mereka uh -huh. Kalau boleh saya nak tahu secara khusus uh, saya, saya mendengar keyakinan yang tinggi daripada uh, semua calon uh, Barisan Nasional yang, yang berada di lapangan. Tapi secara khususnya, apakah ada satu gerakan daripada pihak pembangkang ataupun uh, uh, pihak lawan yang datuk Sri rasakan mampu menggugat kesinambungan Kerajaan Barisan Nasional? Ya pastinya mereka berusaha untuk mengganggu gugat. Tetapi uh, kita juga membaca dari luaran dan dalaman terhadap permasalahan yang mereka hadapi tidak ada uh, persetujuan uh, tentang calon-calon uh, yang mewakili mereka uh, malah uh, penggunaan uh, simbol uh, sesebuah parti itu pada peringkat awalnya tidak dipersetujui tetapi kita juga menghidu uh, strategi di luar kotak yang dilakukan oleh mereka kerana dia sebuah parti yang memang telah establish dan menggunakan lambang mereka berdekat-dekat terpaksa menggunakan lambang lain. yang lain kerana sebenarnya strateginya bukan akur kepada apa yang dilakukan oleh persepakatan mereka sebaliknya mahu mencuri pengaruh daripada pengundi-pengundi Melayu yang selama ini Memang uh, agak fobia terhadap lambang berkenaan, uh. tetapi strategi ini telah dialih uh -huh. dan pada waktu yang sama mereka telah juga mengemukakan calon-calon Melayu uh -huh. di tempat-tempat yang uh, uh, majoritinya uh, bukan orang Melayu dengan tujuan orang Melayu di tempat itu yang menjadi undi, pengundi uh, penentu uh -huh. akan uh, beralih arah supaya calon Melayu itu beroleh uh -huh. uh, kejayaan. Kerana mereka amat yakin bahawa pengundi uh, kaum yang lain itu cukup mantap uh, dokongannya kepada parti yang berkenaan. Oleh hal demikian, keadaan ini harus disedari hmm. oleh parti-parti yang lain dalam kesepakatan itu. Hmm. Bahawa mereka dikuda tunggangi oleh parti berkenaan. Dan hmm. pada waktu yang sama, saya ingin mengatakan pengundi-pengundi Melayu. Jangan terjebak dengan permainan yang cukup licik oleh parti berkenaan. Kerana kita mungkin... Uh, tidak menyedari bahawa program jangka panjang ini sejak daripada tanjung 1 hingga tanjung 3 mereka sanggup gagal dan uh, uh, mereka uh, tidak berputus asa untuk mengulangi untuk tanjung 3 dan uh, tanjung 4 dan selanjutnya dan uh, ini kita harus uh, lebih berhati-hati dan jangan terlepas kuasa pada mereka saya, saya nak bertanya kepada Datuk Sri kalau boleh Hiswan uh -huh. uh, kita lihat kehadiran Tun Dr Mahathir Mohamad dalam pentas permainan pilihan raya kali ini. Apakah wujud sebarang kegusaran di pihak barisan nasional bahawa kewujudan Tun Dr. Mahathir itu mampu memecah belahkan orang Melayu dan undi asas UMNO itu sendiri? Sebenarnya, beri bahasa, bahasa Inggeris juga bukan overstay his welcome. Artinya, era dan zaman beliau telah berlalu. Tentu beliau mempunyai agenda tersembunyi. Bukan... Uh, Terlalu sangat beliau mahu berada di Langkawi kerana tempat itu merupakan tempat yang pertama beliau menjalankan tugas sebagai doktor pelatih dan akhirnya jadi pengamal perubatan di Pulau Berkenaan. Dan kerana ketika jadi Perdana Menteri beliau telah uh, melakukan perubahan uh, di Pulau Langkawi tetapi hmm. sebenarnya perubahan selepas zaman beliau itu uh, lebih lagi.